Okay, wa amma bismillahirrahmanirrahim. Pertama, Allah Ta'ala jaga dia daripada syaitan. Yang kedua, Allah Ta'ala saat itu jaga dia daripada orang pencuri. Orang tak masuk curi. Kalau masuk, tak boleh tubai. Yang ketiga, Allah Ta'ala tolak balau. Yang keempat, orang ni tak mati kejut. Kita banyak kata tengok pak gerak. Tak ada lah. Tinggal panggil mati kejut. Ataupun belakang kata pom. Hacur kata latihan ni, tuai patah tegak. Ni mati kejut. Tapi orang mana, wa amma bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 21 kali, Allah Ta'ala melepah daripada syaitan. Allah Ta'ala melepah daripada pencuri. Allah Ta'ala lepah daripada bala. Allah Ta'ala lepah daripada mati kejut. Kalau kita buat kereta tengah jalan, kereta nak nak mari tepuk, Allah Ta'ala akan sepak dengan sayap-sayap para malaikat. Pak Amal yakin. Kalla bal tuhibbuna al-ajilah wa tadharuna al-akhirah wujuhi. Lepas tu, daripada khusyuk bismillah lagi, siapa dia baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Dia baca nak tidur tadi, klik wa amal dah. Klik wa amal selalu, setagi belum nak tidur. Kamar dia siapa-siapa dia baca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Lil hifzi. Allah Ta'ala jaga dia pertama sekali minasyaitan. Satu, Allah Ta'ala akan melepaskan dia dan jaga dia daripada syaitan. Syaitan tak ganggu dia oleh tidur. Tak mimpi kot dia dah nak. Ni mimpi nak gajah, mak dia gajah lah, mak dia keruh je je. Awak nak tidur, tak ada nak tidur. Oh, malah letih, mak dia ni. Letih, ambak di gajah. Tengah-tengah ambak dah. Letih berkena air laut. Nyawa tak ada. Lepas tu, buat hak ngigar pelik-pelik ni, orang panggil orang ni tak ada amalan tu, ada tidur tak ada tu. Lepas tu, kalau orang tu dia saat ni tu, tidur dia banyak pesen. Kalau dia jumpa Rasulullah, orang ni ahli syurga. Kalau orang ni jumpa dengan Allah lah tidur, orang ni ilamak tanda kata orang ni akan jadi besar, pembesar yang besar pada satu hari lagi ke datang. Lepas tu kalau orang ni duduk mimpi, mimpi gajah. Ngigar gajah, hamba dia hanying. Duduk main dukung budak, lepas budak, lama budak. Kena paku, kena pisah, kena duri. Duduk lah tempat jamai, tempat cuma, tempat kotor. Isyarat kata umur orang ni tak sedap lah tu. Rumah orang ni ada benda pelik-pelik dah. Lepas rumah orang ni duduk tak seni, laki bini lepas buyuk rumah ni panas eh. Cuba perhati di. Kuih tidur duduk lama budak, semua budak ramah tak payah aku ni. Duduk lama nak malam budak ni. Gapa dia? Kadang-kadang aku ni duduk jalan-jalan kena paku. Jalan-jalan kena duri. Jalan-jalan ni kena benda tajam. Ataupun tidur ni duduk leh tandas semua. Duduk leh tempat cemas semua. Duduk leh car masalah. Duduk main kot aicar semua. Ni boleh cek kata rumah kita ada benda pelik. Ada benda-benda iblis. Lepas tu rumah kita nak jadi panas. Anak beranak tak dengar kita. Anak tak dengar. Bini tak dengar kadang-kadang. Nak balok semua-semua. Boleh cek apa-apa. Dah. Lepas tu cara kita nak wih ilai benda ni. Kita nak baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Cuba perhati. Kenapa cakap apa mimpi budak ni? Miga budak. Kadang-kadang kena duri. Kadang-kadang duk malam pak cuma. Kadang-kadang mimpi mak dia gajah. Nada tengah-tengah ni. Deh. Kolek ke orang ni ada benda tak molek dah tu. Dalam rumah dia tu nak jadi panas dah tu. Dah. Baca 21 pertama, Allah Ta'ala jagakan dia daripada syaitan. Yang kedua, kalau dia baca bismillah 21 kali, Allah Ta'ala jaga dia wasariqati. Jaga daripada pencuri. Orang curi nak masuk tak boleh lewat rumah dia. Kalau pencuri masuk lewat rumah dia, nak tubik tak boleh. Dengan sebab dia baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Yang ketiga, wadafa'il bala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tolak bala kepadanya. Yang keempat, wa mautil faja'ati, dan pula tak mati kejut. Deh, orang wa amal bismillahirrahmanirrahim, pertama Allah Ta'ala jaga dia daripada syaitan. Yang kedua, Allah Ta'ala saat itu jaga dia daripada orang pencuri. Orang tak masuk curi. Kalau masuk, tak boleh tubai. Yang ketiga, Allah Ta'ala tolak balau. Yang keempat, orang ni tak mati kejut.
kita banyak kita tengok pak gerak. Hei. Tak ada dah. Tinggal panggil mati kejut. Ataupun belakang kata pom. Hancur kata latin ni, tuai patah tekak. Ni mati kejut. Tapi orang mana wa amal bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 21 kali Allah Ta'ala melepah daripada syaitan. Allah Ta'ala melepah daripada pencuri. Allah Ta'ala lepah daripada bala. Allah Ta'ala lepah daripada mati kejut. Kalau kita buat kereta tengah jalan, kereta nak mari tepuk, Allah Ta'ala akan sepak dengan sayap-sayap para malaikat. Pak Amal yakin. Lepas tu, kalau misal, mana misal dah. Kalau kita tidur baca Bismillah 21 dah. Duk tindih di hatu lagi. Duk tindih di benda hatu. Duk oa gerak-gerak dah. Baik kita kan. Weh, dah. Kanan mungkin di kita. Oh, gapa tindih ku saat ni. Duk oa nak menuik tak tu. Baik. Tu kan tindih dia tu. Nah, ni anak ni. Ni kena tindih satu. Lepas tu kalau kita tu tidur kena tindih dari satu, kita kesok sikit. Kesok daripada tempat tidur. Kesok kita tempat lain sikit. Kita kesok tu lebih sikit. Katanya Tok Guru Haji leh daripada Kedah. Ya kata kan lah. Tak yah leh daripada Kedah ya kata kan lah. Mula Tuan Guru daripada Haji Soleh. Kita baca 41 pula. Bismillahirrahmanirrahim. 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 We cukup 41. InsyaAllah benda hatu syaitan, benda iblis, dia tak akan ganggu kita. Mula-mula 21 kalau tindih, bangun semula, kesok sikit, baca pula Bismillah 41.